Busuk ni, masamnya. Masamnya. Alright, hello, assalamualaikum guys. Welcome back to Ayu Mavlo channel. Kepada anda yang belum subscribe, please subscribe. So, kita dalam segmen Ayu React. So, actually, sumpah kan aku cakap ni, aku dah, memang dah lama gila nak buat this MV punya reaction. Okay, I'm so sorry. I have to hold. Mula-mula ingat nak tunggu, memang nak tunggu baju ni lah. Memang nak tunggu baju ni sampai actually aku menang contest dan Trisha penat hari tu dekat IG. So korang boleh tengok video tu, menang and then aku dapat t-shirt and then one pillow punya pillow case. Pillow case juga dalam kereta. Nanti aku tunjuk ke kawan. So yeah. So this cute cat name is Leon. Say hi Leon. Hey, budak ni sibuk. Serius, aku hold this video. Aku memang tak tengok lagi walaupun dah berapa bulan video ni keluar. Rasa bulan belum berapa itu. So aku hold ha, bulan 11. 24 bulan 11 ni dah masuk 2022. Sebab aku nak tunggu baju ni mula-mula. And then bila dah tunggu baju dah sampai, bila baju dah sampai aku pula busy. And then bila dah busy aku tak buat video. So lah, tak apalah. Yang penting korang akan tengok this video dan Trisha penat official music video Fit 7. Aha, you masuk sangka. Alright guys, dan Trisha penat Fit 7 official music video with dan Trisha penat t-shirt. Okay, so kalau korang nak beli nanti korang, aku boleh spare the links on description below. Okay, so let's go. 3, 2, 1. Yes, the deep quotes. Wow, dia punya masuk tu very cinematic. Okay, this is new. Very like a film Dia punya view, dia punya shot, dia punya tone macam film. I like. Jumnya kita berdua sama kau tak pernah peduli. Nice. Kau tak pernah mengerti hati yang kau sakiti. Kelab mana ni? Nantimu di sini sampai di akhir masa. Damn, I like the emotion, the expression. Ooh, guys, dia punya setup. Tengok bila bagi ada timing dia. Ada timing yang macam tutup lampu, tutup lampu. Okay, semua beredar. Tutup lampu, bagi gelap, bagi fokus on Diane Trisha. It's very, very nice, very. Oh my god, I'm serious. Serious. Memisahkan dalam diam. Maafkan karena aku di khayalanku. Maafkan cintaku tak resiprokasi. Maaf janjiku membuta. Lukaku membuat luka. Emosi dalam seri yang tiada artinya. Ya, ku tak tahu
harus bagaimana? Berikan apa aku tak pernah rasa. Harapanku esok pelangi di mana-man pernah tidak teras. Kita memori mengetuk pintu perasaan. I love this song. Ku buka gelap tapi hampir kesubuh. Ku harap cerita kita ujungnya bahagia. Seperti dulu boleh menyentuh dunia. Goosebump aku. Damn, goosebump. I don't know why. Aku menantimu di sini. Ku tunggu kau kembali. Oh, benar. Aku benar. Okay. The shot that Dayang Trisha apa impikan ya, berenang dalam kolam, menyelam dalam tu. Okay. Wow, the transition. Mantap. Woo. Mantap guys, mantap guys. I think this is the best setup of music video. Gather, yeah, of course the planning. Where should I get in? Where should I get out? Macam tu lah. Masuk, keluar, masuk, keluar, masuk. And then lights off when dia macam yang the first Dayang Trisha punya MV yang penat tu kan. So diorang punya setup lampu tu, diorang tukar. Diorang tukar. Hey, shh. Hey. Siang malam tu kan, nak nampakkan siang ke malam tu kan. And dia something like that lah. Setup ni memang cantik gila. And the colour apa semua, penggunaan warna biru, merah semua kan. And then yang kelakar tu sebenarnya yang dekat, yang macam disco tu lah. Actually tak nampak macam disco. Maybe party dekat rumah ke macam tu lah. Tapi it's fine. Lepas tu aku suka dia punya, bila the expression Dayang Trisha tu, dia macam tiba-tiba dia penat. Dia penat dengan everything, enjoy semua dah penat. And then the expression tu bila dia bertukar tu, and then the lights off, very nice. I like that about the song of course lah. Lagu dah lama, and then aku pun dah dengar lagu ni semua. And lagu ni sekarang kalau nak play lagu penat, memang dia yang collaboration with Tujuh punya lah, Fit Tujuh punya lagu. Yang Dayang Trisha yang solo punya, dia dah turunkan, dia buat naik yang ni untuk upkan lagu yang ni. So actually this MV pun dah 700k views. Shut up, shut up. Susah dah ada kucing ni sebenarnya. Jadi dia bising tu. Kejap lagi keluar, okay? So itu saja pandangan aku untuk Dayang Trisha penat. Dayang Trisha penat. Dayang Trisha Fit Tujuh penat. Dayang Trisha penat Fit Tujuh official music video. Ha, kau berpusing-pusing ayat dia. Hope you guys, actually almost 800k. Okay, congratulations Dayang Trisha and Tujuh. Wonder Music, you did a great job to make a superb music video. Okay, sepanjang aku react dekat Wonder Music punya production, memang nice gila lah. Memang cantik. So far memang cantik gila. And yeah, thank you for this t-shirt and pillowcase. I like this. Yeah, aku actually minat dekat hoodie dia. Nanti aku nak beli hoodie dan t-shirt penat dia. So hope you guys, so hope you guys enjoy with this video. Jangan lupa untuk like, share dan subscribe ke YouTube Aiman Vlog. See you guys in the next video. Penat nak cakap dah. Penat. Benar dah nak cakap. Kau tak pernah peduli. Kau tak pernah mengerti. Hati yang kau sakiti.
see.